Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala asyafil amyil abnul salin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Anda bersama dengan saya Ustaz Muhammad Yusuf bin Mahmud dari bahagian Musa Halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor dalam rancangan Bicara Halal di Radio Anur Majlis Agama Islam Negeri Johor Cahaya Inspirasimu Tuan-tuan, perempuan, para pendengar Mati Allah sekalian Pada hari ini kita akan ikuti segmen pencerahan halal Dan sambung perbincangan tajuk skim produk barang gunaan bersama wakil industri. Untuk menonton video siaran yang sebelum ni boleh pergi ke uh, platform media sosial Radio Anur ada Facebook, TikTok, YouTube dan juga Instagram. Di sana banyak yang telah kita sediakan, boleh layari dan tonton. Perseti pertama bagi rancangan atau bagi segmen pencerahan alal adalah Encik Muhammad Syahrizal bin Kusni, beliau adalah penolong pegawai teknologi makanan di unit audit pematuhan bahagian perniagaan halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor. Dan personaliti yang kedua adalah Encik Muhammad Syafiq bin Buang. Assalamualaikum tuan. Wassalam tuan. Beliau adalah pengurus operasi di Iwan Tenggara, Senai, Para pendengar dan penonton sekalian, rancangan ini boleh didengarkan secara online di portal rasmi iaitu radioanurmaish.my atau muat turun aplikasi Radio Garden, One Stop Radio dan Online Radio Box di Google Play Store dan App Store. Terkini, anda boleh muat turun aplikasi Radio Anur di Google Play Store sahaja. bersua kembali dalam rancangan Bicara Halal di Radio al -Nora. Jom kita saksikan sama-sama segmen pencerahan halal oleh Encik Muhammad Syahrizal bin Kusni Penolong Pegawai Teknologi Makanan di Unit Audit Pematuhan Bahagian Pusat Halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor yang bertajuk Badan Pezilan Halal Luar Negara yang diiktiraf oleh JAKIM Eh, produk apa ni? Ada halal ke? halal ni kita boleh guna ke? Ha. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bagi semen pencerahan hari ini, saya ingin menjelaskan kepada anda semua berkenaan badan penjilidan halal luar negara yang ditiraf oleh JAKIM. Di Malaysia, kita terima macam-macam produk daripada luar negara, terutama sekali produk makanan kanak-kanak. Seperti ini daripada gelatin daripada luar negara semestinya menjadi pilihan kanak-kanak pada zaman sekarang ni ok jadi untuk malaman anda semua JAKIM telah mengiktiraf 85 badan persediaan luar negara berkuat kuasa mulai 20 Februari 2025 jadi sebelum anda membeli produk yang diimport dari luar negara pastikan mempunyai penandaan halal yang telah diiktiraf oleh pihak JAKIM supaya dapat mengelakkan syak wasangka atau lebih teruk lagi menggunakan sesuatu yang haram. Anda boleh menyemak senarai badan persijilan halal luar negara yang diiktiraf dengan merujuk ke laman sesawang berikut. Alhamdulillah kita dah dengar penjelasan yang terperinci berkenaan badan persijilan halal luar negara. Tuan-tuan perempuan memang perlu beri perhatian supaya kita terelak daripada bahan yang tidak halal. Kita nak beri tumpuan kepada Encik Muhammad Syafiq berkenaan dengan syarikat sendirilah dan juga mm. operasinya. Macam mana syarikat pastikan kualiti uh, dan juga status halal produk ni daripada mula proses sampailah nak ke pasaran ni? Silakan. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya Muhammad Syafiq bin Buang, wakil bagi syarikat iwan Tenggara yang Berhad bagi pembuatan sabun serbuk pencuci pakaian. Okey, berkenaan dengan ustaz tadi, pertanyaan hmm. tentang penjagaan kualiti dan standard produk. Okey, untuk ini syarikat telah mengambil inisiatif dengan pendekatan total quality management hmm. untuk memastikan kualiti dan standard produk kami terpelihara daripada awal hingga akhir. Baik. Hmm. Pertama, kita ialah membuat pemilihan bahan mentah dilakukan dengan teliti. Hmm. Di mana kami bekerjasama dengan pembekal yang mempunyai sijil halal. Okay, baik. Yang sah dan reputasi yang baik. Heeh. Uh -huh. Okey, lepas tu siap bahan yang diterima melalui proses pemeriksaan. Uh -huh. dan ujian makmal untuk memastikan ia-ia ia memenuhi piawaian ataupun spesifikasi kami. Okey, baik. Uh, bagi Syarikat pula kami mengikuti SOP syarikat yang telah dibangunkan berdasarkan kepada keperluan yang pertama, Manual Prosedur persijilan Halal Malaysia uh -huh. ataupun MPPHM uh -huh. dan juga Malaysian Standard. Uh, MS2200-2 untuk uh, bahan gunaan mm -hmm. uh, Islam. So untuk mengelakkan pencemaran bahan dalam kilang. Mm -hmm. Okay, kilang kami juga sentiasa bersedia untuk menerima daripada lawatan atau audit daripada JAKIM kerana kami biasa memastikan siap apa jua ini ada documentation dia. Mm -hmm. so, so apa benda yang kita keluar masuk barang, hantar depan lagi kenderaan ke semua kita akan memastikan ada catatan baik so dekat situ kalau apa-apa kita boleh trace mana bahan yang kita yang boleh dicemar uh -huh. ataupun dah bahan tang ni dengan ada plastik koyak uh -huh. semua kita ada catatan sebab so, catatan tu walaupun menu dia berkesan, berkesan baik. sebab kadang kita kalau ambil data melalui handphone pun tak tak berapa nak clear uh -huh. so bila catatan kita kena ada kat situ so setiap oh, okay. apa jauh barang turun ataupun barang keluar kita kena ada mm -hmm. so catatan tu penting untuk dokumentasi baik macam tu ya, ya. ya jadi saya nampak maksudnya secara terperinci lah teliti lah ya, eh, untuk betul. penjagaan tu ya, kena. semua kena catat semua kena semak kena tengok tengok dalam MPPHM pun memang uh, pelbagai lah dia punya ya, ya, apa tu ya. aturan kat situ lah dah ada guideline dia sebenarnya oh dah ada kat pun situ, dah masuk. apa MPPHM memang dah ada yes. guideline so kita follow yang ada guideline tu lagi senang Okey baik. Cuma kita kena ambil tahu dengan catit. Oh ya. Ha, kadang, kadang kita ni sekadar kadang ambil gambar pun hmm. kadang gambar boleh hilang kalau catitan hmm. ni benda tu hak kopi. Kan ha. kita nampak benda tu kita simpan. Tapi mm. simpan yang betul-betul simpan lah Jangan mm -hmm, simpan pun pun sama juga Tak ada gunanya Betul Ya yeah. okay. Macam sekarang Iwan 1 Tenggara Sian ni Dia punya taraf Syarikat uh, Apa ya Besar Sian Tapi uh, Dia Mesti kalau dalam permohonan halal tu dia apa nah, kecil IKS. IKS eh ya yeah, betul kecil sederhana ya yeah, betul industri kecil dan sederhana kecil dekat tengah-tengah lah sana oh dekat tengah-tengah lah eh. <laughs> kalau dalam sistem pengurusan halal Malaysia kan dia ada ya, yeah, yeah, yeah. dengan ya, yeah, khas yeah. kan ya, yeah, betul pakai yang khas eh IHCS IHCS ya. Yeah. Eh? oh guys so, tu okay lah tinggal-tinggal jaga tiga oh. elemen lah kat situ ya, yeah, mana eh ada polisi halal kawalan bahan mentah dengan apa tu kebolehkesanan lah ya, yeah, betul, betul. betul. Okay, betul. Dah, tu dah selesai lah tu eh cara untuk pastikan kualiti daripada pemprosesan sampailah ke pasaran lah. Bagaimana penerimaan aa, pengguna lah aa, terhadap produk aa, syarikat sendiri bila hmm. mereka dapat tahu bahawa yang produk contoh E1 ni dah ada sijil halal hmm. macam mana ada hmm. makin melonjak ke, aa, makin naik ke, makin untung ke? Di sini bila ha? kita melibatkan uh, benda yang ada halal ni hmm. penerimaan terutamanya eh, orang Muslim hmm. ataupun orang Islam lebih senang. Ah, contoh. Dia kadang-kadang ni bila kita cerita walaupun saya ni sabun, saya buat sabun, orang hmm. kata akan pertimbangkan. Kenapa ada sabun nak kena dana Kenapa hmm. nak kena ada? Guna ha. sabah ke? Sebab sabun ni sebab so, saya orang ingat bukan orang. Ha. Saya rasa saya tak pernah lagi sabun sebut yang ada halal. Melainkan sabun cecair kalau Sabun cahaya, saya pernah dengar dah lah. Kalau Sabun sebut, saya rasa saya tak pernah dengar lagi lah untuk sekarang ni. Hmm. Cuma bila saya kata saya tak nak bagi orang was-was. Hmm. Untuk masyarakat kita, tak kisahlah, buat golongan B40, golongan T20, orang tak was-was nak gunakan. Hmm. Dia orang kata kalau dia sebut Iwan, dia tahu halal. Dia hmm. sebut Iwan, dia tahu benda tu baik. Dari segi undang-undang ke, dari syariah ke, semua okey. Hmm. Tak ada masalah yang saya ambil pendekatan dengan mengambil halal sebenarnya hmm. kalau ikutkan, orang kakak biasa masyarakat akan kata buat apa lah nak ambil halal macam ni kan sebab kita bukan makanan kita memang bahan yang akan kadang-kadang bahan mentahnya datangnya daripada haiwan hmm. tapi sebab tu kalau bila saya kata saya ada halal Oh, Bahan mentah saya dari semua ada sijil halal ha, ha. So kita tak ada was-was So setiap golongan boleh pakai Ah macam tu Haa itu saya banyak buat pendekatan itu sebab saya rajin Join program bersama dengan Mosti. Oh okay. uh, Kementerian Agensi dan lain lain Program bersama lah. dengan Fama. Hmm. Walaupun dia orang makanan saya pun ada Mesti saya terselit Kat ujung kadang, -kadang kita sebab kita bukan makanan Oh bukan makanan Kita hanya hmm. bahan pergunaan So kita hmm. saya terselit kat ujung So bila orang lalu oh sabun eh okay. hmm. Ada halal Wah, ha, dia macam benda itu jadi benda baru kat dia hmm. shock. eh ada halal eh ha, Dia kata macam pelik sebab makanan kiri kanan ada halal ha, ha bila ya. dengan sabar dah dia jadi syok ha, tu yang, hmm. nak, elemen -elemen ha. tu yang saya nak elemen-elemen ha, kejutan macam tu saya nak macam tu tu yang join sekali dengan apa program, -program yang yeah. dia apa dianjukan oleh agensi ya ya yeah, betullah mungkin produk makanan ni antara pemohon terbesar lah dalam yeah. dalam halal yeah. tapi halal ni dah sekarang dah makin berkembang dah ada 9 skim dah yeah, betul, ha, betul, betul lah memang sesuai sangat apa ni Iwan Trading Iwan Tenggara Senbahan ni uh, hasilkan produk sabun ni mewakili Bumi lah eh ya, untuk betul. produk uh, sabunnya. Jadi uh, apa pula uh, berkenaan dengan uh, jenis uh, sokongan tadi Cik Syafiq kata dah banyaklah apa program-program yang melibatkan agensi ni ya. dah ber, uh, sertai kan. Uh, uh, uh. Apa pula uh, jenis insentif atau sokongan yang mungkin diharapkan daripada Uh, pihak kerajaan untuk majukan lagi berkaitan dengan produk barang gunaannya uh, sabun Okey uh, untuk bagi agensi kerajaan sebenarnya uh -huh. saya pernah dapat grant uh -huh. yang pertama grant untuk pembelajaran sabun uh -huh. kadang-kadang okay. kita ni walaupun dah tahu kita ada bahan-bahan kerana kimia ni setiap tahun dia akan datang yang baru datang yang baru lepas tu kebetulan pula setiap tahun ni bahan-bahan tu kadang Makin lama, lama dah makin marah ke halal uh -huh. Maksudnya barang yang kita nak gunakan tu, kemikal tu ataupun bahan kimia, Dia dah ada halal Itu uh -huh. yang bagusnya sekarang ni sebab Permintaan mungkin tinggi Sebab uh -huh. dulu Zaman dulu mungkin tak ada teknologi ataupun benda yang boleh buatkan benda tu jadi halal Semua uh -huh. sekarang ni mungkin Kerana kita guna lemak airwan tu mungkin semula ni okey ke apa Macam ha. tu dah boleh dapat halal uh -huh. Yang saya nak daripada kerajaan kadang-kadang saya perlukan Kadang-kadang kita sabun ni saya perlukan inovasi Hari-hari hmm. saya buat inovasi. Kalau data kilang memang penuh. Beratus saya buat 10 kilo, 1 kilo, 100 kilo. Kadang-kadang ada yang datang datang memang rugi. Saya burst. Sebab apa? Terlebih. Kadang-kadang terlebih letak garam sikit ke ataupun terlebih ini sikit ke ataupun bahan sodium ni sikit. Hmm. Dia jadi burst. Itu yang masalah kat kita ni. Sebab saya suka R&D. Oh, okay. Contoh R&D saya buat, uh, saya nak buat untuk apa apa macam untuk untuk golongan B40 sebenarnya. Hmm. Saya banyak buat tolong golongan B40 dengan cara bagaimana? Kadang orang tengok sabun saya ni kat luar ada jenama-jenama yang mahal. Hmm. Sekali jual 1 kilo mungkin dah rm 40 RM8 hmm. pun ada. Hmm. Tapi saya buat macam ni, saya buat untuk golongan sama tapi untuk golongan B40 dengan harga rm 20 1 kilo Oh, itu ha, memang ada beza <coughs> tapi benda yang sama. Maksud saya kekuatan dari segi dia punya apa strength untuk basuhan semua sama. Mm -hmm. Ah ha, tu saya banyak buat R&D. So bila kita nak buat inovasi contohlah untuk pakaian silk, sutera, bayi, benda-benda ha, kena inovasi ataupun contoh saya letak serai. Serai sebab apa? Ha, tapi bukan serai tu tak elok sebab satu bau dia kacau bau pewangi. Ha. Tapi serai bagus kalau kita letak untuk cadar, semut tak boleh datang. Oh, gitu. serangga dia tak akan datang serai, lepas tu daun, daun apa, daun doyan Belanda, contoh lah, oh, tu okay contoh contoh R&D yang boleh kita ketengahkan tapi takut efeknya dekat pewangi dia ada 2-3 benda yang kita kena nak kawal, kawal PH dia, macam-macam mm -hmm. so dekat situ saya perlukan kalau boleh, kalau kerajaan boleh bagi dana untuk buat inovasi R&D itu mm -hmm. ha, lagi bagus lah yang kedua saya bagi saya untuk pasaran mm -hmm pasaran contohnya pasaran matrik pergi ke Dubai ke atau membawa barang-barang kumpulkan untuk hmm. benda barang-barang gunaan ni hmm. untuk bawa ke negara-negara yang sekitar dulu. Ah, okay, baik. itu lagi bagus sebenarnya <laughs> itu. Saya perlukan benda-benda macam tu sebenarnya. Oh, okay, baik. Ah, uh. Saya rasa jawapan daripada Encik Syafiq ni banyak mewakili daripada apa ni? Yeah, peniaga yeah, ataupun yeah, peniagaan yeah. yang ingin membangunlah eh. Ya yeah, betul, Jadi betul. itulah antara insya-Allah mungkin ada pihak yang boleh beri perhatianlah daripada apa yang Encik Syafiq bagi tahu. Tadi saya cik Safiq tentang bagi tahu tentang apa tu pasal burst ataupun sabun tu ah, rosak iya, eh. Ya betul. Macam mana kita nak kenal sabun tu rosak atau bersuhan, Basuhan. Ha, kadang, kadang basuhan bila nampak okey, pada mulanya kalau kamu sebut ni, nampak okey. Cantik putih je, tapi bila basuh dia ada naik satu bau. Ada dia dah ada bau masam, sebab ada reaction chemical. Oh gitu. Ha, tu kadang reaction chemical ni kalau kita terlebih, ah ha, dia jadi macam ni. Bila terlebih yang ni jadi macam ni. Tu yang takut kadang baju boleh reput, baju boleh bau hapa ha, benda-benda macam tu saya kena kawal dari segi. Okey. Ah ha, pH dia kita nak kena kawal, kualiti kita ha, tu banyak benda sebenarnya sabun ni. Dia nampak remeh tapi bila dia dah jual, dah ha, lepas sebulan ha, saya takut benda-benda macam tu jadi. Oh, ha, dia kena basuh baru you. tahu eh. Ha. Ha, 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 tu saya change. banyak R&D untuk lebih bagus lagi lah sabun saya hmm, <laughs> Alhamdulillah Baik, tadi Tia Syafi dah cerita kata tentang mungkin uh, ban, apa ni, insentif ataupun apa-apa yang mungkin kerajaan boleh salurkan lah kepada syarikat Iwan Tenggara yang Bahad lah uh, setakat ni apa bantuan yang dah didapat daripada pihak kerajaan atau pihak agensi mana-mana lah ok sila say, Ustaz, uh, itu soalan baik tu ha. Uh. Okay, gini uh, bantuan daripada agensi atau kerajaan actually dia ada Cuma masyarakat kita ataupun usahawan kita ada yang tidak peka hmm. Contoh saya pernah bantuan daripada sirim dengan MARA Saya lupa nama dia Mas.. Saya lupa nama, nama betul dia Tapi dah tak ada dah bantuan tu Bantuan oh. tu menawarkan pembelajaran dengan mesin Okay right Ha, Pembelajaran mesin So kita bila kita belajar kita dapat lagi mesin mm -hmm. Ha, Yang kedua saya dapat bantuan daripada sirim Program tu nama SIIMF mm. Sim Fast Track dan uh, yang mana bantuan tu dalam bentuk dia bagi geran tapi dia kena 20 80. Oh uh, kena tanggung sikitlah. Tanggung sikit betul daripada syarikat. Dapat mesin tapi mesin contohlah kalau kita minta 100,000 ah uh, 20,000 kita kena tawarkan untuk dia. Okey. Sebab uh, 20,000 tu untuk konsultasi dia je. Hmm. Lepas tu yang ketika saya dapat bantuan daripada Yayasan Inovasi Malaysia. Mhm. YAI Inovasi Malaysia ni pula saya dapat bantuan dari segi consultation banyak benda sebab saya ada buat pengujian saya ada buat barcode saya ada buat cap dagangan mm -hmm. untuk iwan yang baru ni dapat mm. cap dagangan so dapat banyak tapi yang satu yang penting dokumentasi lah geran ni masalah ni dokumentasi kena tough oh ya ya ada sama macam kita mohon halal untuk dokumentasi mm. macam tu juga geran kalau kita cerita lah sebiji wasir skru pun dia nak akan masukkan dalam tu <laughs> yang baru, baru ni saya dapat sirim dengan PIJ perbadanan mm. Islam Johor mm. Uh, itu untuk uh, formula okay, baik. Uh, untuk formula saya dapat daripada PIJ dengan sirim untuk bantuan dari segi formula sabu pencuci pinggang mangkuk mm hmm. sabu untuk mati purpose itu mm -hmm. uh, tu dapat tapi saya belajar di sirim lah mm -hmm. di bawah PIJ okay. Perbadanan Islam Johor Alhamdulillah. Alhamdulillah banyak uh, apa ni sokongan daripada pelbagai agensi lah ya. mudah-mudahan yeah. tu jadi satu dorongan lah yeah. daripada pihak syarikat untuk terus maju lah daripada tahap sekarang dan terus meningkat lagi okay, insyaAllah, InsyaAllah, insyaAllah. Hey, Alhamdulillah kita telah berada di penghujung rancangan banyaklah pelbagai input dan juga benda baru yang telah kita dengar berkenaan dengan uh, produk uh, barang gunaan ni dan yang pastinya adalah mencari yang halal tu adalah satu perkara yang fardu maka tuan-tuan perempuan bantuan Allah sekalian insyaAllah kita akan jumpa lagi pada minggu hadapan sekian saja daripada saya Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh